ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita tengok dia punya mukadimah nah. Kita tengok ni kulit kita. Kifayatul atqiyai wa minhajul asfiyai. Ha, tu nama kita. Biasa ngaji ni. Tak. Kifayatul atqiya wa minhajul asfiya. Tu syarah. Ta'lifu Sayyidi Bakri Al-Makki Ibni Sayyid Muhammad Syata Dimyati. Ha, tu. Ha, dia lah karang kita ni lah. Karang kita ni anak nah. I'anatu Talibin. Hasyiah tu. Ha, jadi kitab ni syarhu manzumati hidayatil azkiyai ila tariqil awliya. Syarah, syarhu tu jadi khabar mutarak mahzuh. Huwa ataupun hiya. Hiya tu huwa tak apa. Syarah manzumah hidayatil azkiyai ila tariqil awliya. Tak payah terjemah lah, cuma saya nak sebut ya sikit lah. Tak payah tulis lah tu. Hidayatil azkiyai maksudnya petunjuk bagi orang-orang yang cerdik kepada jalan para-para wali. Ha, jalan para wali. Jadi kita ni nak cerita pasal tasawuf. Ha, tasawuf yang syariat lah no? Tak kejap ni. Li Syekhi Zainuddin. Ha, kalau rajin hafal dia punya syair dia nanti. Bagi apa dia hidayat manzumah tu. Pengarah manzumah tu siapa dia? Hal pada manzumah. Hala kauniha kainatan li Syekh Zainuddin. Syekh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari Al-Malibari Al-Syafi'i. Haa tu. Jadi pengarang kitab tu, pengarang kitab syair tu Syekh Zainuddin Malibari. Malibari tu daripada India. Nah, India Syazan. Dia buat kitab Fathul Mu'in tu lah. Quratul Ain dengan Fathul Mu'in lah. Quratul Ain matan, syarah dia Fathul Mu'in. Syarah bagi Fathul Mu'in I'anatu Talibin. Boleh. Wabiha misihi dan dengan hamisnya, hamis hazal kitab. Dan dengan hamisnya hamis hadza kitab salalimul fudala'i ala hidayatil azkiyai li Syekh Muhammad Nawawi bin Omar Jawi. Omar Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantan lah. Kita baca tadi ya Fathul Majid tu lah. Baik. Jadi hamis dia tu lah. Baik, selesai dia tu. Jadi kita mengaji kitab kifayatul atqiya nah. Kita baca syarah dia lah insyaAllah. Buka muka surat 9. Jadi kita nak baca hak atas. Hak bawah tu Salalimul Fudala. Hak bawah tu hak kitab Syekh Nawawi Banten. Faham? Hak bawah tu hak Syekh Nawawi Banten. Jadi hak bawah tu dia tak tebal sangat. Kita nak baca hak atas. Hak atas hak Said Muhammad Bakri. Said Bakri Syata. Kita nak baca hak atas. Hak bawah tak payah baca lah. Hak bawah tu kitab lain pula. Kitab Salalimul Fudala. Sama lah juga. Syarah bagi kita tak sekiak juga. Cuma pengarang lain-lain. Kita baca atas. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Alhamdulillahillazi khassa ibadahul akhyara. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang mengkhususlah ia. Ia mana? Ia Allah Ta'ala. Akan hamba-hambanya nya Allah Ta'ala. Hamba-hambanya nya allazi. Hamba mana? Al-akhyara. Yang terpilih. Aduh. Apa panggil nak elak? Khasa-khasa bitaufiqi. Dengan taufiq. Dengan taufiq. Fahasalalahum izzu wal fakharu. Maka hasillah bagi mereka itu. Mereka itu ibadihi tadi. Kemegahan. Al-izzu kemuliaan. Dan kemegahan. Kemuliaan dan kemegahan. Baik. Wa maha atas pada khasa. Dan memadamlah ia Allah Ta'ala. Dan memadamlah ia Allah Ta'ala. Min qulubihim. Daripada hati-hati mereka itu. Mereka itu kembali kepada ibadihi tadi tu. Daripada hati-hati mereka itu. Mereka itu ibadihi tu. Zulmata kegelapan. Zulmata kegelapan
Tu nak baca guna. Ustaz lah. Zulmata suwa. Aduh. Kegelapan suwa. Suwa ni nak terjemah dia. Kita biar tu, biar saya tengok ni. Wa hubba aghyari. Ha. Atas pada zulmata dan memadamlah ia Allah Taala daripada hati mereka itu hubbal aghyar. Aghyar ni aghyar ni biar loh. Kita tengok payah sikit tu. Sebab dia benda jarang ni. Dan memadamlah oleh Allah Ta'ala daripada hati-hati mereka itu hubbal aghyar. Apa dia aghyar ni? Aghyar ni maksudnya kerosakan. Dosa-dosa lah kita kata, mudah cakap. Aghyar ni cinta kepada dosa-dosa. Ha, aghyar tu dosa-dosa. Ha tu. Ha, dosa-dosa nah. Ha, dosa-dosa. Aghyar tu dosa-dosa. Baik. Wahabahum atas pada khassa. Wahabahum dan Allah Taala habahum. Habahum memberilah saat-saat. Memberi boleh. Dan memberilah ia Allah Ta'ala. Habahum memberilah ia Allah Ta'ala. Hum. Ataupun guna ni. Wahabahum kan memberi. Wahabahum ni menjagalah ia Allah Ta'ala. Menjaga tak apa. Menjagalah ia Allah Ta'ala. Akan mereka itu ibadihi tadi. Bil hilmi dengan sifat sopan santun. Allah Ta'ala jaga mereka dengan sifat sopan santun. Wal ilmi dan dengan ilmu. Wasofa dan bersih. Min sa'iril akdari. Daripada sekalian kekeruhan-kekeruhan. Semua kena tulis makna. Payah tu no. Akdar tu sekalian kekeruhan-kekeruhan. Ha tu. Allah Ta'ala bersihkan mereka. Jaga mereka daripada segala kekeruhan. Masya Allah. Wassalatu wassalamu ala man tawajjahallaha bitajil waqar. Salawat dan salam di atas mereka, di atas orang tawajjahallaha yang berhadaplah ia man akan Allah Ta'ala bitajil waqar dengan mahkota ketenangan. Nabi lah man tawajjahallahu. Dengan mahkota ketenangan. Wa nawwara atau pada tawajjaha. Dan apa mencerahlah ia. Mencerahlah ia man. Biwujudihi dengan kewujudannya nyaman. Jami'al aqtari. Sekalian penjuru. Sekalian pelusuk-pelusuk bumi. Jami'al aqtari. Sekalian pelusuk-pelusuk bumi. Boleh? Wanawara atau pada tawajjaha nah. Jaga lelak ah. Siapa dia man tawajjaha tu? Ha, badal. Sayyidina Muhammadin. Ha, Nabi kita Muhammad. Al-Hasi. Yang menggalakkan. Al-Hasi tu menggalakkan. Ala ta'atil karimil ghaffari. Di atas mentaati Tuhan yang karim. Lagi pula ghaffar. Lagi pula an-nahi. Nahi ni sifat kedua bagi Muhammad. Al-Hasi sifat pertama. Lagi pula yang menegah anittiba'il hawa, daripada mengikut hawa. Wa nafsi dan juga nafsu. Wa syaitani dan juga syaitan. Wa kulli dharin dan setiap keburukan. Setiap benda yang memudaratkan. Masya Allah. Wa ala alihi sadatil athari. Wa ala ni atas pada
ala atas mana? Atas pada alaman jaga lelak. Atas pada alaman tawajjaha tu. Dan salawat dan salam di atas keluarganya, keluarga Muhammad sadatil athari, penghulu-penghulu yang bersih-bersih. Terjemah dia tu tadi tulis. Sadati ni penghulu-penghulu yang bersih-bersih, bersih belaka. Wa ashabihil kamalatil abrari, atas pada sadati, no? Dan juga salawat dan salam di atas sahabat-sahabatnya, sahabat-sahabat Muhammad al-kamalah, yang sempurna-sempurna, jamak tu. Lagi pula abrari, yang baik-baik, yang baik-baik, masya-Allah, no? Salatan wa salaman, salawat dan salam tu mafhum mutlak tu. Nahuzu bihima, yang kami dapat dengan kedua-duanya, kedua-duanya salat dan salam. Yang kami dapat, yang kami dapat, yang kami capai dengan kedua-duanya, kullal maqasidi wal autari. Hebat oh, no. Oh, semua ro-ro belakang no. Oh, hebat oh. Kullal maqasid, setiap maksud, setiap maksud yang kami dapat, sekalian maksud, wal autari, dan sekalian hajat. Ha, autor, autor ni hajat, sekalian hajat no. Ha, habis boleh boleh ya. Wa ghufrana dzunubi, atas pada kulla, dan kami dapat dengan kedua-duanya keampunan dosa-dosa, lana bagi kami, wali aqaribina, dan bagi adik-beradik kami, walil badina, bagi orang-orang kampung, bagi orang-orang kampung, dan juga wal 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 hadari, lil badina, bagi orang-orang yang badina. Badina ni orang-orang kampung lah, tak, orang-orang yang telah pergi. Wal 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 hudari, dan orang-orang yang masih hidup. Wal hudari ni orang-orang yang masih hidup. Wal hudari tu orang-orang yang masih hidup. Walil badina tu orang-orang yang sudah mati, Alif. Nah, walil badina tu orang-orang yang sudah mati, bukan orang kampung, silap ni. Tolong bubuh ni liquid. Walil badina, bagi orang-orang yang sudah mati, wal hubbari, asal juga fu'al, dan orang-orang yang masih hidup. Boleh. Amina, amina, nah. Hebat. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu. Fayaqulu, maka berkatalah khadimu talabatil ilmi bi masjidil haram, tukang khidmat bagi penuntut-penuntut ilmu di masjidil haram. Nah, dia mengajak di masjidil haram. Dia asal ulama Mesir, tapi dia duduk di Mekah. Dimiat tu Mesir kan, dimiati dia. Kasirul zunubi, lagi pula banyak dosa-dosa, wal asami, dosa lah. Rajil ghufrani, mengharapkan pengampunan, min rabbihi, daripada Tuhannya, Tuhannya Tuhan khadim tadi, daripada Tuhannya Tuhan khadim, Tuhannya Tuhan khadim, zil ata, yang memberi anugerah, zil ata, yang memberi anugerah. Siapa dia khadimu tu? Badal, badal bagi khadimu, rafa' dengan waw, isim lima. Abu Bakrin bin Abu Bakr ibn, gitu. Ba tu sukun, nun tu dhammah. Abu Bakr ibnul marhumi Muhammad Syata, Muhammadin Syata, Muhammadin Syata. Lattafallahu bihi wal muslimina, mudah-mudahan melembutlah oleh Allah Ta'ala. Lattafa, mudah-mudahan melembutlah oleh Allah Ta'ala, bihi, dengannya, dengan Abu Bakar tadi, Abu Bakar tu, wal muslimina, dan orang-orang Islam. Mudah-mudahan dia doa, bagilah Allah Ta'ala lemah lembut dengan aku. Walattafa tu lemah lembut oleh Allah Ta'ala dengan aku lah, dan orang Islam. Dia bukan orang kat dasarannya, ada orang kat orang Islam sama. Qad talaba minni, sungguh telah menuntutlah daripada aku, ba'dul ikhwani, sebahagian daripada saudara-saudara. Dia doa lagi. Aslahallahu li walahu hala wa sya'na. Aduh. Mudah-mudahan mengeloklah oleh Allah Ta'ala bagi aku dan baginya, bagi ba'dil ikhwan, dan baginya, bagi ba'dil ikhwan, hala wa sya'na, keadaan. Terjemah keadaannya. Ha, tu jumlah apa tu? Jumlah mu'taridah. Fa'il bagi talabah ba'du, maf'ul lagi, maf'ul. Tak ada lagi.
bawa dengan aslaha dulu. Jumlah muqtaridah. An aktuba, aku tulis. Depa minta kat aku bahawa aku tulis maf'ulah tu. Syarahan latifan, satu syarah yang lembut. Ala qasidatil musammati, di atas qasidah yang dinamakan. Bihidayatil azkiyai ila tariqil awliya. Depa kata tu guru tolong buat syarah sikit. Syarah bagi Hidayatul Azkiya ni. Untuk siapa tu? Karangan siapa Hidayatul Azkiya? Lil arifi halakauniha ka halakaunihi kainan apa? Halakaunihi hal pada Hidayatul Azkiya. Halakaunihi kainan lil arifi billahi ta'ala. Bagi arif billah. Syaikhi Zainuddin ibni Syaikhi Ali ibni Syaikhi Ahmad al-Ma'bari al-Asli, ha, tu. Dia asal Ma'bari Asli Malibar lah di sana. Al-Syafi'i Mazhabi, ha, lagi pula dia tu Syafi'i Mazhab. Rahimahu Rahimahullahu Ta'ala Mazhabi macam mana? Wa amaddana bimadadihi, dan mudah-mudahan membantulah oleh Allah Ta'ala. Wa amaddana mudah-mudahan, domain tu kembali pada Allah. Wa amaddana, dan mudah-mudahan membantulah oleh Allah Ta'ala. Na akan kita, bimadadihi, dengan pertolongan-pertolongannya. Pertolongan Allah Ta'ala lah bah. Dengan pertolongan-pertolongannya ya Allah Ta'ala. Baik, dia minta aku tulis syarah. Syarahan latifan, sifat bagi syarahan lagi. Sifat yang kedua, mustamilan, ha, tu. Baca dengan apa nasab. Sifat kedua bagi syarahan. Lagi pula syarah itu merangkumi ala bayani ma'aniha, di atas menyatakan makna-maknanya nya Hidayatul Azkiya. Menyatakan makna-maknanya nya Hidayatul Azkiya. Wa i'rabi mabaniha, dan meng-i'rab segala binaan-binaannya nya Hidayatul Azkiya. Dan meng-i'rab segala binaan-binaannya nya Hidayatul Azkiya. I'rab juga. Dia ada i'rab juga lah. I'rab syair tu. Fa'ajabtuhu, maka aku memperkenankan akannya, akan ba'dul ikhwan. Maka aku memperkenankan akannya, akan ba'dul ikhwan. Aku terima lah ajakan mereka tu, suruhan mereka. Wayah pada fa'ajabtuhu, wa in kuntu lastu ahlan lizalika, sekalipun adalah aku, bukanlah aku ahli bagi demikian itu, demikian al-maskur. Bagi demikian itu, demikian al-maskur. Walaupun dia kata aku tak layak pun nak buat, aku tak faham mana. Tawaduk dia. Sebab apa fa'ajab tuhu? Raja'an, supaya kerana harap. An-andarija, aku masuk. Andarija masuk. Fi ahli hat, pada ahli, tu video tu macam pada ahli hatai hati kil masalik no? Pada ahli masalik tu segala jalan, segala jalan nah, pada ahli pada ahli hatiki ya. Hatiki je tak ada lah sebenarnya. Pada ahli hatai hatai kal masali. Payah tu. Tak. Ahli hatika. Apa dia Ali? Saya jumpa perkataan tu. Pada ahli betul ya. Pada ahli segala jalan-jalan ini, terjemah gitu. Pada ahli segala jalan-jalan ini, ha tu. Ha, ingat tu dia isi syarat tu, dia tambah ka depan.
ala ahli hatiki masalik, macam gitu, hatiki masalik, nah, pada ahli segala jalan-jalan ini, yakni jalan-jalan para awliya ni. Jalan ini yakni jalan para-para awliya. Boleh. Tu. Tu tolonglah, tolong tulis elok, takut tak payah lagi. Baik. Wa ma ahsana qawla man qala, alangkah cantiknya perkataan mereka yang berkata. Alangkah cantiknya perkataan mereka yang berkata, kata apa? Fatashabbahu, maka hendaklah kamu meniru. Maka hendaklah kamu meniru. In lam takunu mislahum, sekalipun tidak adalah kamu semua seumpama mereka, seumpama ahli-ahli Allah. Hendaklah kamu tiru mereka, sekalipun kamu tak sama dengan mereka. Tak sama dengan mereka, yang ini tak sama dengan ahli-ahli Allah, orang yang dekat dengan Allah Ta'ala. Inna tashabbuha birrijali falahun, sesungguhnya tiru dengan lelaki-lelaki, yang ini lelaki apa, ulama-ulama . Birrijal yang ini ulama lah. Sesungguhnya tiru dengan para-para ulama ahli-ahli Allah ni, falahu, berjaya. Hafal syair ni. Tashabbahu wa illam takunu mislahum, fa inna tashabbuha birrijali, inna tashabbuha birrijali falahu. Tu. Kita tirulah mereka, walaupun kita tak tahu mana pun macam mereka. Nak? Sekurang-kurangnya kalau kita tiru mereka, kita pun dapat tumpang tiru mereka, berjaya macam mereka juga. Begitu. Baik. Wasammaituhu, dan aku namakan akannya, akan haza syarha, dan aku namakan akannya, akan haza syarha, kifayatal atqiyai wa min hajal asfiyai ala hidayatil azkiyai ila tariqil awliyai. Tu nama kitab sedap. Kifayatal atqiyai wa min hajal asfiyai ala hidayatil azkiyai, tu matan tu, ila tariqil awliyai. Wa'lam ayyuhal waqifu ala zalik, ketahuilah wahai orang yang berhenti di atas demikian itu, demikian al-mazkur, annahu, bahawasanya sya'an, laisa li fihi, tidak adalah bagi aku padanya, pada zalika, tidak adalah bagi aku padanya, pada zalika, illa jam'u wa naqlu, melainkan himpun dan nukil, min kalamil ulama'ir rasikhina, daripada kalam para ulama yang rasih, teguh ilmu, wasulaha'il arifina, dan orang-orang soleh yang arif. Dia kata aku buat kitab ni, aku tulis ni, aku bukan pandai-pandai, aku ambil hak ulama-ulama dulu lah juga. Faham tak? Aku tolong himpun je. Dia kata wahai suqul tu, ni, sekira-kira aku kata, qala fi syarhi, tu. Kalau dia kata dalam kitab ni, kita jumpa qala fi syarhi, tengok, fal muradi bihi, maka bermula maksud aku dengannya, dengan qala fi syarhi tu, maksud aku dengannya, dengan qala fi syarhi tu apa dia? Syarhu Ibnu Nazimi al-Musamma, iaitu syarah anak bagi Nazim, anak bagi Syekh Zainuddin Malibari, yang dinamakan bi maslakil atqiyai wa manhajil asfiyai. Tu. Lepas ni kalau jumpa dalam kitab, dia kata qala fi syarhi. Qala fi syarhi kena pada anak Zainuddin Malibari, dalam kitab dia maslakul atqiya wa manhajul asfiya. Boleh. Fal marju, maka bermula yang diharap, mimman ishtala'a, daripada orang yang melihat, ala syai'in, di atas sesuatu, minal khalali, daripada salah silap, an yuslihahu ba'da ta'amuli, meeloklah ia man, mengelak, membaikilah ia man hu, akannya akan syai' tadi, membaikilah ia man hu, akannya akan syai' ba'da ta'amuli, selepas perhati secara halus, ba'da ta'amuli, perhati secara halus. Kalau ada salah kita, aku tu nampak betul dia kata, tapi perhati dah dulu sebelum nak betul pun, kuat-kuat hang silap faham dia kata. Tu dia. Wa yusamihu wa yusamiha atau pada yuslihahu, dan harapnya yusamiha, memaaflah ia man, memaaflah ia man,
fi ma yazharu, pada perkara yang zahirlah ia ma minazzalali, daripada salah. Minazzalali, daripada segala salah. Kalau salah tolong maafkan aku, dia kata. Fa innahu, maka sesungguhnya Sya'an, qalla, sikit benarlah, an yakhluwa, sunyi, muallifun, pengarang, an hafwatin, daripada kegelinciran, daripada silap. Nah, ala an hafwatin wa musannifun, atau pada muallif. Muallif ni kena kepada pengarang matan. Pengarang matan, muallif tu kena pada matan, matan nazam tu. Wa musannif kena kepada dia, syarah tu lah. Faham Ali? Faham tak? Muallif tu kena kepada pengarang Hidayatul Azkiya, musannif tu kena kepada pengarang Kifayatul Adqiya. Boleh? Wa musannif an asratin, daripada silap lah, terjemah itu sudah. Daripada asrah, asrah ni silap. Daripada asrah, daripada silap. Daripada silap. Baik, sama ya. Khususan, lebih-lebih lagi, fi hazaz zamani, pada ini zaman, zaman dia dulu, lah ni lagi lah. Ma'a kasratil humumi, serta banyak kebimbangan, wal ahzani, dan banyak kesedihan. Banyak kebimbangan dan banyak kesedihan. Baik. Walillahi durrul qail. Ni walillah durrul qail ni, dia nak kata aku mana durrul qail ni. Bukan durrul darru. Tak. Dia darul qail ni satu kalimah yang nak puji lah. Nak terjemah, tak payah jemah tu, payah tu. Sana. Walillahi darrul qail. Darru macam mana? Darru, darrul qail. Tulis sikit dah. Kalimah ini digunakan untuk puji. Sudah gitu sudah. Walillahi darrul qail, kalimah ini digunakan untuk puji. Ha tu. Kalimah ini digunakan untuk memuji. Ha tu. Ini tu sudah. Tak payah terjemah. Walillahi darrul qail. Bukan durru tau, darru. Ha, darrul qail. Boleh. Apa dia? Tengok. Faftah lahu babtizarin. Hendaklah kamu buka baginya, bagi seorang, pintu kemaafan. In fasad maknan, jikalau rosak makna. Ha, ni dia buat syair lah. Maka hendaklah kau buka bagi seorang itu pintu kemaafan jikalau rosak makna. Wa awwil, dan hendaklah engkau takwilkan, muhiman, perkara yang mewahamkan, perkara yang mengelirukan. Hendaklah engkau takwilkan perkara yang mengelirukan. Iza warat, apabila datanglah ia muhim. Apabila datanglah ia muhim. Apabila datanglah ia muhim. Boleh? Habis. Hapai, no? Sedap tu. Wa as'alullahal azima, dan aku meminta akan Allah Ta'ala yang maha agung. Wa atawassalu, dan aku bertawassul, bi nabiyyil karimi, dengan nabinya, Nabi Allah Ta'ala yang mulia. As'alu tu mahmur kedua. An yuwaffiqani, memberi taufiklah ia Allah Ta'ala ni akan daku. Wa ahbabi, dan kekasih-kekasih aku, limardatihi, bagi keredaannya, keredaan Allah Ta'ala. Wa an yusbila, dan apa
yusbila. Dan Allah Ta'ala memberi jalan wa an yusbila, dan Allah Ta'ala memberikan jalan alayya di atas aku, bukan yusbila tu, yusabbila macam itu, wa an yusabbila, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi jalan alayya di atas aku, di atas aku, wa alaihim, dan di atas mereka itu, mereka itu ahbabi, dan di atas mereka itu, mereka itu ahbabi, zaila karamatihi, zaila sedikit kemuliaannya, kemuliaan Allah Ta'ala, zaila sedikit kemuliaannya, kemuliaan Allah Ta'ala, bagi sikit pun tak padah, ha tu zaila sedikit kemuliaannya, kemuliaan Allah Ta'ala, aku minta lagu tulah. Wa an yanfa'a bihi kama nafa'a bi aslihi, wa an ya'ta pada an yuwaffiqani, tadi an yusabbila tu atas sahabat sana, dan bahawa Allah Ta'ala memberi manfaat dengannya, dengan haza syarhi, dengannya dengan haza syarhi, syarah ni, kama nafa'a bi aslihi, sebagaimana memberi manfaat lah ya, ya Allah Ta'ala, bi aslihi, dengan asalnya, asal haza syarhi, dengan asalnya, asal haza syarhi, dengan asalnya, asal haza syarhi. Baik. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, atau lagi sana, dan bahawa menjadilah ia, ya Allah Ta'ala, hu akannya, akan haza syarha, khalisan semata-mata, liwajhil karimi, bagi zatnya, ya Allah Ta'ala, yang mulia, wa mujiban, atau pada khalisan, Allah Ta'ala jadikan syarha ini mujiban, mewajibkan, perkara yang mewajibkan, lil fauzi, bagi berjaya, ladaihi, di sisinya, ya Allah Ta'ala, bijannatin na'imi, dengan syurga-syurga yang na'im, syurga na'im lah. Boleh? Mujiban atau khalisan. Waha, hey, ha, hey tu waha ni, ha, ni. Ana, tak ada jumlah tu, ha tu nak bagi peringatan. Hey ni, tengok ni. Ana asyra'u fil maqsudi, aku mula masuk pada tujuan aku, mustamiddan, hal kena aku minta tolong, min hadrati malikil ma'budi, daripada hadrah Tuhan yang disembah, Tuhan yang bernama Al-Malikil Ma'budi lah. Mustamidan hal keadaan aku minta tolong, hal pada domain asyra'ullah. Aqulu, aku kata, qala nazimu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi, bihi tu kembali pada nazim, aminah, berkata nazim, mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi manfaat dengan kita, manfaat kita, manfaat tak kita dengan dia. Maka nazim akan kata, muka surat sebelah, bismillahirrahmanirrahim, jadi dia akan masuk nanti muka surat 15 tu, baru ada dia punya matan dia lah. Okay, nah, kita sambung. Allah SWT, ini biar lah surat itu, biar tadi sawi tu, biar lah.